Aku rasa muas. Aku rasa Realme ni patut stop lah buat phone. Sebab banyak sangat ni. Itu baru keluar Realme S2 Pro, Realme 5, Realme 5 Pro. Dia macam tak reti. Dia macam menggelupur lah. Macam menggelupur sangat keluar. Tiba datang lagi ni. Realme 5S. Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi dalam segmen macam biasa, The Greatest Show. Aku akan panggil segmen ni memang dah paling best, iaitu segmen unboxing untuk Realme 5S. Okay, so Realme 5S ni aku rasa macam lebih kurang sama kot dengan Realme 5 Pro, Realme 5. Cuma ada S lah. Dia sama dengan Realme 5. Lebih kurang sama dengan Realme 5. Lebih kurang sama. Okay, so dekat depan ni, ni dia color ni. Color biru dan color kotak ni apa ni kan? Kotak sebelah ni kan? Ni sekejap lagi aku beritahu. Cara special sikit lah Realme bagi. Okay, so ni kita ada 48 megapixel quad camera, ada 4 biji kamera. Lepas tu kita ada apa lagi? 5000 mAh bateri. Besar. Dan kita ada dia punya chip perprossesan Snapdragon 665. Okay, dan itu je aku rasa ni. Tak ada lagi sebab ni review unit belakang kosong. Mari kita buat unboxing. Hey, welcome to the Realme family. Okay, dalam ni kita ada apa? Dalam ni dia ada bagi casing. Casing ni aku rasa lebih kurang sama dia kualiti dengan S2 Pro. Dia smoky black sikit. Dia punya silikon dia macam silikon yang sikit-sikit keras sikit. Dia tak lembik sangat. Hampir nak ke hard case. Okay, tapi aku suka dia punya build quality. Dalam pun kasar. Dan ini dia folder. Oh, aku ingatkan warna biru. Oh, dia bagi colour merah. Ya, aku rasa design dia sama dengan Realme 5 lah. Ni colour baru tau. Colour baru lah? Macam sebelum, tak silap aku sebelum ni tak ada warna ni. Oh, okay, tak apa. Jadi aku sentuh dengan detail. Aku on dulu. Dan dalam ni, kita ada dia punya wall plug dia. Wall plug dia bagi yang kita ada China set lah, IP set. Dan dia bagi berapa watt ni? 5x2, just 10 watt je. Aku rasa agak macam tak relevan lah untuk 5000 mAh bateri untuk 10 watt. Aku rasa macam berapa? Janggut sikit lah nak tunggu dia full charge. 3 jam aku rasa. Boleh tahan 3 jam. Dan kita ada, alamak, dia ada bagi USB Type A. USB Type A ke micro USB. Alah, boring ke? Boring. Aku ingat kan Type C. Kamu lah dah masuk 2020 kot Realme. Tolong lah Type C. Ok, dalam ni dah kosong dah. Ok, dalam kotak ni Realme bagi casing. Tengok ni, pelbagai-bagai colour ada. Kita ada colour hijau, merah, biru, oranye, putih. Ok, casing dia ni, apa yang best casing ni aku rasa macam lain sikit lah dengan stok casing dia bagi dalam kotak bau rubber getah China. Okay, so ini dia. Cantik aku rasa. Aku suka. Kau suka colour apa? Aku nak oranye. Oranye kan? Dia macam mencapap sikit lah kan? Okay, casing ni premium. Ni bukan casing biasa. Okay, dia punya rubber ni memang tebal kat. Dan dalam ni macam ada baldu sikit. Lembut dia. Oh, sedap. Lepas tu dia ada protect camera bump. Dan lagi kita tengoklah untuk pasang dekat dalam phone ni. Aku rasa kalau colour merah matching dengan colour orange macam tak best lah. Betul kau nak apa? Merah-merah? Dia patut merah putih ke kan? Okey lah, boleh try lah. Okey, tak apa. Jagi kita try. Okey, sekarang ni aku nak kemas semua ni dulu. Dan kita akan beralih kepada bahagian smartphone. Okey guys, so lepas aku dah onkan phone ni, aku rasa, so ini dia ColorOS versi ke-6 based on Android Pie. Dan ini pada tangan aku ni kita ada Realme 5. Dan ini adalah Realme 5S. So ini dia, lebih kurang sama je. Dan aku perasan juga, casing dia ni kalau kita masukkan mana-mana siri Realme 5. Okey, ini adalah Realme 5. Bila aku masukkan, boleh masuk. Ngam. Memang ngam. Cun lah. So masuk dia. Kalau korang beli casing, kalau korang pakai Realme 5 ke, Realme 5S ke, boleh masuk. So, dekat luar ni, apa yang kita dapat? Yes, kita ada menggunakan micro USB. Dan masih lagi menggunakan headphone jack. Kita ada speaker grill. Dan ini adalah volume rocker, volume down, volume up. Dan belah sini adalah power button. Dan atas ni, tak ada apa-apa lagi. Dan dekat belakang ni, itulah corak dia. Corak diamond ni macam mengingatkan aku tentang, bukan mengingatkan, memang sama dengan Realme 5. Okay, dan kita ada conventional fingerprint dekat tengah ni, flash, dan kita ada 4 biji kamera. Sama, aku rasa sebiji sama. Dan dekat depan ni juga, kita dipaparkan dengan skrin yang berukuran 6.5 inci IPS LCD. Okay, dan resolusi skrin pada Realme 5S ni dia adalah 720p sahaja, bukan 1080p. So mungkin kalau korang yang dah terbiasa guna 1080p tu, aku rasa for sure aku boleh nampak sikit-sikit pixel halus-halus. Okay, so dia punya casing ni, kalau korang masukkan yang standard punya ni, macam ni lah apa yang korang dapat yang standard ni, yang smoky black ni. Not bad lah, dia colour merah ni, dia blend sikit. Dia blend dengan smoky ni macam cantik. So dia ada protect sikit, korang punya screen bump ni dia ada protect. So kena
Tak calak. Okay, dia tak ada camera bump untuk protectkan korang punya camera phone, korang punya camera bump. So, dia macam tinggi sikit yang sama level dengan korang punya kamera. Tapi, kalau korang gunakan mana-mana casing yang colourful ni, let's say kita try colour biru. Dia still ada protect korang punya screen, tak calak. Okay, kat sini ada kamera bump yang tebal gila screen. Memang bulky gila kalau korang pakai casing ni. Tapi cantik lah colour dia. Subtle biru dia kan. Nice gila. Okay guys, so dia punya spek bagi Realme 5S ni, dia datangkan dengan Snapdragon 665 dan dia punya RAM adalah 4GB dan dia punya storage dalaman 128GB. Aku rasa lebih kurang sama lah dengan Realme 5 ni. Dan dia punya bateri adalah 5000 mAh. Adakah sama muas dengan Realme 5? Sama, semua sama. Sama kan? Aku rasa memang sebiji sama. Dan tak silap aku yang membezakan adalah dia punya kamera, main kamera dia, iaitu yang ni adalah 48MP dan yang untuk Realme 5 dia datangkan dengan 12MP. Itu je. Yang lain aku rasa almost sama. Dan kita ada 4 biji kat kamera ni. So aku rasa baik kita test tanpa buang masa kan. Aku rasa kita nak try speaker. Kita akan buka lagu apa-apa lah. Aku buka yang paling tinggi. Aku rasa macam mana muas dia punya mono speaker? Aku rasa clear tak? Clear. Not bad lah. Cuma dia punya bass tu tak padu sangat lah kan. Untuk harga dia aku rasa berbaloi lah. Worth it lah. Dia bingit juga. Dengar juga bunyi bingit tu. Bingit kan. Diterima. So aku rasa untuk dia punya mono speaker ni still Okay. Boleh lah kan. Boleh lah. Dan sekarang kita akan tengok dia punya quality display dia. Kita akan buka video apa-apa yang HDR mana-mana ke. Aku rasa phone ni memang tak menyokong HDR pun. Memang tak menyokong. Bukan memang tak pun. Memang tak menyokong. Ni dia resolusi 720p saja. Even dekat setting YouTube pun dia just paling tinggi 720 saja. Dari segi detail, sharpness tu, yelah aku pun dah terbiasa guna skrin yang lagi high end ya, 2K panel. Dan bila kena dengan 720p ni dia macam tak best lah. Even kalau korang yang pernah pakai phone 1080p, kalau korang downgrade ke 720, aku rasa tak best kot. Dari segi colour dia macam mana? Dari segi colour overall aku rasa boleh lah. Walaupun tak berapa kick sangat kali hijau tu. Binatang ni kalau korang tengok ni, okey lah, boleh diterima lah. Ini entry level ke mid range aku rasa? Dia lower mid range lah. Lower mid range lah. Nak masuk ke mid range lah. Aku rasa overall okey kot screen dia. Boleh lah kan untuk nak ke masuk mid range ni. Dan sekarang ni kita akan try dia punya kamera. Okey, kamera. Okay, sini aku rasa aku tak feel lah. Kita ada buat bokeh dan ini gambar kereta. Aku akan ambil gambar dia punya main kamera 48MP tu. Kita akan tengok zoom ke tak. Okay, 3, 2, 1 and go. Dan ini untuk bokeh. Dan sekarang ni aku akan try ambil gambar muas. Sini panas sini. Alright, okay. So ini dia gambar aku untuk selfie. Aku rasa very sharp gak. Cuma colour pun nice, hitam. Cuma dari segi detail aku rasa macam kurang sikit. Okay. Dan ini adalah gambar muas. Gambar muas nice. Aku suka skin tone dia. 48MP ni cun lah, cantik. Skin tone dia nice. Detail pun ada, cuma noise tu adalah sikit. Okay. Dan ini adalah gambar bokeh dia. Gambar bokeh dia kemas. Cun, aku suka. Kali hijau tu kit cantik untuk 48MP. Dia potong cantik. Potong cantik, nice. Dan yang ni adalah gambar kereta. Okey, gambar kereta ni nice. Kali hitam pun cantik. Cun, kali hijau pun nice. Cuma macam ada noise sikit lah kat belakang tau. Okey. Dan apa yang aku explain ni kan, apa dia punya spek kamera ni kan, aku explain tak apa-apa ni kan. Okey, spek kamera dia, kamera utama dia kita ada 48MP. Dan lepas tu kita ada 8MP untuk ultra wide angle. Dan nombor 3 ni adalah 2MP, f2.4 untuk macro lens. Dan yang ke last kali ni kita ada 2MP untuk depth sensor untuk buat bokeh. So tu je. Yang membezakan dengan Realme 5 dengan Realme 5F adalah dia punya 48MP ni. Dia menggunakan sensor Sony IMX586 iaitu sensor flagship lah. Itu yang best lah untuk sensor yang baru ni kan. Dan sekarang ni aku rasa Sony pun nak buat keluar sensor yang baru yang lagi cow ya. Of course satu untuk flagship nanti. Okay guys, so sekarang ni aku nak try dia punya conventional fingerprint. Sebab pengalaman aku untuk ColorOS ni memang laju gila. Okay, kita akan try. 3, 2, 1 and go. 3, 2, 1 and go. Laju gila. Okay, ni untuk face unlock. Okay, 3, 2, 1 and go. Laju muas kan? Laju gila. Okay. So
Phone ni sebenarnya aku rasa kalau kita comparekan dengan Realme 5 ataupun dengan 5F, mana lagi mahal sebenarnya? Aku rasa lagi mahal yang 5S lah. 5F lagi mahal? Dengan apa? 5 Pro? Tak, 5 biasa. 5S lagi mahal lah. Dari segi apa pendapat aku dari segi yang mana worth it, aku rasa kalau korang spend duit lebih sikit, korang akan dapat kamera saja yang di naik taraf. Everything aku rasa semua sama. Even kalau aku rasa better dia sertakan type C, sebab nak nampak kena punya major upgrade tu lah. Dia macam ni lah. Dia Realme 5, 5S, lepas tu Realme 5 Pro. So Realme 5S ni macam kat tengah-tengah. Tengah-tengah. Macam ni lah, tengah-tengah. So kalau korang nak tahu harga rasmi untuk Realme 5S ni berharga RM799 untuk variasi 128GB storage dengan 4GB RAM. So which aku rasa macam tak berapa worth it lah kalau korang nak upgrade daripada Realme 5 ke 5S. Aku rasa better kalau korang daripada Realme 5, better korang pergi ke Realme 5 Pro. Sebab lagi banyak jurang perbezaannya tu kan. So aku rasa itu je guys untuk segmen unboxing kali ni. Dan macam biasa guys, aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang. Den, lupa aku nak tahu lah. Kalau tu lah, aku sebenarnya aku berminat dengan casing yang colourful banyak gila ni. Kalau korang beli mana-mana siri 5, aku rasa, tapi untuk Realme 5 Pro tak muat lah sebab dia pendek sikit. Untuk Realme 5 dengan 5S, korang boleh pakai casing ni. Cuma colourful lah, macam pop sikit lah. Pakai memang nice lah. Aku suka warna oren. Kalau oren? Yeah. Dah, aku nak habiskan video ni. Okay guys, bye.